um, Fahan Lepas kita, kita berjumpa di TV Saya rasa lah latar belakang ekonomi dekat sekolah kebanyakan ni Dia kebanyakan golongan kebanyakan. ibu beberapa golongan berpendapatan rendah lah saya rasa Sebab kita boleh tengok um, Ibu bapa dekat, dekat sini ramai yang jadi penorek ketah uh, jadi pesawah, uh, kelapa sawit, ada juga uh, apa tu peniaga kedai runcit dan ada juga yang menjadi buruh jadi mereka ni a uh, pendapatan bulan mereka tidak tetap itu yang menyebabkan terkesan dengan pendapatan rendah buat mereka okey eh, contohlah saya boleh bagi 80% dia duit 20 orang 2000 buat, ubatnya baik mereka still uh, menggunakan buku ataupun internet kalau ada tak ada, mereka tak ada dan ikutlah yang bersebab pelajar dia mempunyai metode untuk belajar lebih tinggi memakai buku pemerintah pengorbanan tetapi kerajaan mereka mampu untuk uh, membalas pengorbanan itu. Betul tak Pak Ain? Ha, ah, ya yeah, ya yeah, betul betul. Nanti kita tengok juga apa uh, persekitaran psikososial di SK Pelang ni. Mana kita merujuk a uh, psikososial ni merujuk suasana sekolah dengan interaksi sosial mempengaruhi emosi pelajar. Uh, tengok uh, ada ciri-ciri dia hubungan pertama hubungan guru dengan pelajar kita tengok guru kat sini memainkan peranan penting dalam membimbing dan memberikan sokongan kepada pelajar. Terutamanya murid-murid uh, yang menghadapi cabaran dalam segi masalah kewangan dengan ataupun sosial lah. Waktu pembelajaran yang mesra dan saling menghormati inilah dapat meningkatkan motivasi pelajar tu untuk dia belajar. kita tengok ada sokongan sosial pelajar. Yang kita tahu pelajar di sini banyakannya berasal daripada latar belakang yang kurang nasib baik. Uh, lepas tu sekolah. Uh, dengan itu sekolah juga memberi bantuan dalam bentuk makanan percuma uh, RMT. Hmm, lain, selain itu lagi kita tengok program mentor menti antara guru dan pelajar banyak membantu dalam memimpin pelajar menghadapi cabaran pembelajaran Satu lagi, dari segi keselamatan dan kebajikan uh, sekolah memastikan persekitaran yang selamat dan kondusif untuk belajar Kes-kes buli atau masalah disiplin ni boleh ditangani dengan tegas untuk memastikan uh, keselamatan pelajar lah okay, betul tu sebab di sekolah saya sebelum ni. Tu saya nampak kurang sikit pelajar yang dapat ni. Um, boleh katakan lebih satu kali ganda lah. Mungkin lebih satu kali ganda sekolah saya dulu. Mungkin itulah faktor-faktornya juga lah. Okey. Um, cuba kita lihat ke sekolah kita lah. Okey. Sekolah di sekolah kita ni banyak sebenarnya kemudahan asas untuk pembelajaran. Tetapi perlu ada sedikit kabaran dan juga uh, hmm. sebab uh, <coughs> jadi kata panji okey uh, yang ni pun uh, sebab tak posting lagi pada Oktober 2024 uh, sekolah ini digunakan untuk sekolah kita mampu mendapatkan uh, 172 orang uh, um, daripada 59 keluarga. Itu yang diberitahu oleh kepada saya lah. Masa hmm. Dan, uh, faham bahawa sekolah uh, ini mempunyai risiko terdedah kepada alam. Rasa kuala tak rasa bangunan itu Oh. Oh. peralatan dalam memerlukan pembaikan sepakanlah kereta okay. bangunan dah cantik tapi uh, kita perlukan teknologi-teknologi lah untuk membantu uh, proses pembelajaran kita supaya murid-murid uh, ni tidak rasa kebelakang daripada murid-murid sekolah lain. Okay. Contoh saya boleh bagi akses uh, kepada komputer dan internet masih lagi terhad kita punya bekalan internet untuk murid pun uh, perlu sharing uh, satu komputer riba untuk dua orang murid sebab kita punya komputer riba daripada kerajaan tu sedikit je. Okey dan juga kita uh, dapat makanan apa bantuan makanan untuk pelajar miskin. Yang ni kita dapat bantuan daripada pihak PIBG lah. Okey untuk membantu keluarga keluarga ni uh, dapat satu bekalan makanan yang bersih lah untuk mereka. Uh, macam mana dari segi cabaran sosioekonomi pula Pak Ain? Okay, kalau kita tengok cabaran sosioekonomi kat sini terdapat beberapa cabaran yang yang perlu diatasi lah pertama kita tengok macam cakap tadi keterbatasan akses kepada teknologi mana kita tahu ramai pelajar ni tak mampu Banyakkan mereka tidak mempunyai peranti seperti komputer riba atau tablet untuk buat untuk kita belajar dalam talian lah. Lepas tu liputan internet juga ha, sini kawasan luar bandar ni aa, jadi masalah. Ha, suka untuk belajar untuk cari lain lah untuk mengakses internet. Lepas tu kita tengok juga aa, kekurangan sumber pembelajaran. Buku rujukan bahan bacaan tambahan uh, Terhad kepada pelajar okay, uh, Sekolah perlu menyediakan lebih banyak Bahan bantu mengajar Untuk menyokong pembelajaran Bagi murid-murid yang tak mampu ni. Lepas tu uh, kita tengok cabaran Motivasi dan aspirasi Untuk pelajar uh, Setengah pelajar kurang Keyakinan dalam meneruskan pelajar, pelajaran Ke peringkat lebih tinggi kerana mereka tak yakin dengan diri Mereka dari latar belakang keluarga yang kurang mampu Oleh itu uh, sebagai guru Perlu ada lebih banyak program bimbingan dan motivasi lah untuk menggalakkan mereka mencapai potensi penuh Oh ok, okay. saya faham tentang cabaran sosial okay, Uh, dekat ni lah kita boleh rumuskan uh, perlu ada sedikit penambahbaikan lah Okay, yang ni uh, macam saya cakap tadi, kita pun dah berjumpa dengan GB and kita pun uh, akan bagi tahu GB balik apa penambahbaikan yang mungkin kita akan bagi dekat GB supaya dia boleh pertimbangkan lah. Tapi bagi pihak saya, bagi saya lah uh, antara satu penambahbaikan kemudahan di sekolah adalah kita meningkatkan infrastruktur digital. Maknanya kita perlu uh, request lebih banyak komputer riba uh, supaya murid tidak perlu berkongsi dan mereka lebih senang untuk akses lah. Okey. Dan liputan internet juga kita boleh meminta uh, bukan daripada pihak Unify ataupun TM, kita boleh minta kepada pihak Starlink. Okey macam sekolah di RPS Dala, RPS Kemah, saya rasa semua menggunakan Starlink. So pencapaian internet di sana lebih memuaskan lah. Okey ketika saya pergi ke sana untuk Uh, ketika ada sukan di sana. Tapi pencapaian internet di situ agak bagus. Saya rasa mereka menggunakan Starlink. Okey, yang kedua kita boleh pembaikan bangunan sekolah. Okey, banyak juga uh, bangunan sekolah yang dekat bawah tu uh, prasarana-prasarana uh, terjejas akibat banjir. Okey, kita boleh uh, meminta sokongan daripada uh, YB uh, Dun dekat sana untuk membantu kita membuat satu parit untuk mengurangkan untuk mengurangkan risiko banjir. Uh, dan lalu uh, apa yang kata bila kita buat satu perparitan yang baik yang cantik uh, masalah banjir juga akan berkurangan lah sebab air akan lalu tidak tidak terlalu uh, banyak di sekolah kita. Dan yang terakhir sekali kita boleh uh, menambahkan kemudahan perpustakaan dan makmal sains dan makmal uh, RBT kita kita lengkapkan perpustakaan kita dengan pelbagai jenis buku dengan bahan rujukan dan juga kita boleh menyediakan makmah sains kita yang lebih lengkap lalu menyokong pembelajaran STEM lah yang kita fokus sekarang ni. Okay. Uh, cuma saya nak tanya pendapat apaan lah macam mana kita nak menambah baikkan untuk mendapat sokongan, untuk memberi sokongan kepada pelajar daripada keluarga. Macam mana tu Pak An? Okay, kita tengok untuk kita dapat sokongan pada pelajar, terutamanya dari keluarga yang tak mampu, keluarga B40. Tengok dari segi bantuan pendidikan. Untuk bantuan pendidikan ni kita boleh menambah lebih banyak program biasiswa ataupun bantuan kewangan kepada pelajar daripada keluarga yang kurang berkemampuan tu. Lagi kita boleh memperluaskan rancangan makanan tambahan RMT tu untuk pastikan semua pelajar dapat makanan yang mencukupi. Lagi kita program pemulihan dan sokongan akademik, kita guru pemulihan boleh mengadakan kelas tambahan percuma untuk pelajar yang lemah dalam akademik. Selain guru-guru juga boleh menjalankan program mentor mentoring dan selalu bagi motivasi untuk meningkatkan keyakinan pelajar untuk mencapai kejayaan. Okey. Okey, itu so, saya fahamlah. Itu untuk 40. dan bagi saya satu lagi, kita boleh tingkatkan hubungan sekolah dengan community. Okey, contoh kita boleh meningkatkan uh, kerjasama antara ibu bapa dan masyarakat. Dengan ini kita boleh menggalakkan lebih banyak penyertaan ibu bapa dalam program sekolah. Contoh sekarang ni yang masalahnya sekarang bila contohlah kita ambil contoh terdekat, masyarakat PIBG. Uh, kita kita ada beratus orang murid tapi yang hadir ibu bapa saya rasa tak sampai separuh daripada bilangan itu saya rasa ada ibu bapa yang tidak hadir. So, so saya rasa lebih baik kita menggalakkan lebih banyak penyertaan ibu bapa uh, dengan memberi mereka uh, seperti kelas ke ibu bapaan dan juga sesi perkongsian daripada unit kaunseling. Dan yang kedua kita boleh uh, memberikan eh uh, kita boleh membuat satu program kesedaran sosial lah dan kebajikan kepada ibu bapa. Okey dengan ini Uh, ibu bapa lebih terbuka untuk menerima satu ideologi baru bahawa pendidikan adalah penting. Bukan uh, bukan apa orang kata, bukan, bukan mereka miskin, mereka tidak boleh belajar dengan baik. Tak. Mereka boleh belajar dengan baik walaupun mereka miskin dan boleh mencapai kejayaan. Okey dan saya rasa untuk pengukuhan pendidikan karakter dan pembangunan insan, saya rasa Pak Han boleh terangkan saya rasa macam mana uh, karakter itu boleh uh, dibentuk melalui pendidikan. Macam mana tu Pak Han? Okey kita tengok untuk pengukuhan pendidikan karakter dan pembangunan insan ni. Kita tengok dari segi pembentukan sasiah dan jati diri. Sasiah dan jati diri ni kita boleh terapkan nilai-nilai murni dalam kalangan pelajar melalui aktiviti seperti kurikulum dan projek komuniti. Selain menggalakkan sikap berdikari dan kemahiran hidup seperti kita buat pertanian kecil, keusahawanan dan juga teknologi asas. Untuk penggunaan lain kita buatkan peningkatan kualiti guru dan pengajaran. Guru kita beri latihan yang berterusan kepada guru untuk meningkatkan keberkesanan keedah pengajaran bagi pengajaran yang untuk dapatkan guru yang berkualiti lah guru-guru perlu dapat latihan yang betul lah okay, selain itu memanfaatkan teknologi dalam pengajaran dalam untuk menjadikan pembelajaran lebih menarik dan interaktif untuk cara yang membaikkan ni kita boleh aa um, bagi dekat GB kita supaya dia boleh pertimbangkan lah. Okay. Dan ini saya rasa adalah yang terbaik. Dari, dari segi pemikiran kita belum lagi kita mengambil kira aspek-aspek yang uh, GB pikirkan. Jadi untuk kesimpulan dia saya rasa uh, sekolah kita ni sekolah kebangsaan pelang ni uh, ada sedikit cabaran lah dari segi infrastruktur dan pembelajaran. Tapi saya rasa dengan strategi yang tepat Okay, dengan seperti peningkatan kemudahan sekolah, uh, sokongan kepada pelajar miskin, uh, kerjasama antara komuniti uh, dan uh, pendidikan yang sempurna, saya rasa kualiti pendidikan tu dapat dipertingkatkanlah hari demi hari. Dan kita bukan nak uh, kita bukan